Terus ni nara. Ih, betul. No, ye, no, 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 no. Bila tak menak sebulan dah. Oh, au, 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 au. Tak ada sebulan. Iya, sebulan. Ada tuan sebulan diri ni, dia memang keluar dah. Kerja. Oh, oh, dia. Bila, ni awak nak kena dah. Diam, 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 diam. Diam, diam, nak keluar. Lele, lele, sebulan dengan. Menak masih tidak. Jangan cukup. Udah, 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 Ih, kebeli. Oh, niau, no, niau. Oh, niau. Ih, Allah, kebeli. Sugul, sugul. Sugul, kes kedi, kes kedi. Di tontek. Di tontek. Sugul, sugul. Sugul, tak putih. Tak, tak. Ih, beli lah, nanti luar, lasing tu. Kebeli. Iya, apa merindu. Diam, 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 diam. Kita memalin. Iya, malin. Mal, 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 tijam. Tijam, mal, tijam. Diam, dek, diam. Ini nara rumah penggetan, tijam. Tama. Amrak, ya Allah, aku beli nara biak ni. Terus saya melok. Bayang pian, batian, tijak. Lalu, lek syugun. Dia nak manju. Tijam, mal. Dia naik, kan? Beli, enak. Marak ruan. Sugun, ki sugun. Meleme, arak ruan. Arak. Sugun. Kemoni ini. Masa mau pijah, penuhan pijah nasional. Adeng-adeng, sama ni bini, sama nangin. Dan dah panah, dah panah. Ini dia ik, sekarang sugun. Ponya. Ih, kebelik, nasinya, ni kentok. Anji Allah, ya. Ya mendot. Ya kak kentek kuping. Enggak, oh jujur dah, adik eh. Biar, biar. Sabar, sayang, sabar, sabar. Lagi sedikit nih, keluar. Nono, iya, udah mau keluar, udah keluar. Wah, keluar. Oh, kebelin. Oh, udah banyak mana? Mali, kemana? Oh, nih, mati, mati. Itu jadi, itu. Keluar, itu, no. Memang tuh, memang. Ya Allah, Akbar. Nggak usah dikritik, nggak usah. Nangis, mama. Lihat nih, lihat nih atas sini.